kita nak main Niau kat Paki multiplayer. Sekarang ni kita kat yang botak tu apa ya kan? Aku tak tahu lah macam mana nak. Tapi nanti lah tukar. Habis sekarang ni nak pergi kat balik kampung. Nak balik kampung. Mana? Ini dah kampung dah ni. Kita balik bandar balik lah bandar kita. Bandar kita yang asalnya. Ini kat ni lagi. Kau ajak balik. And beli balik chicken. Jom tu balik. Jangan langgar. Aduh jeep ni. Aduh pun satu lah. Kita repair kereta. Kita dulu. Nanti tak ada duit yang nak beli lori. Astagfirullahaladzim. Macam mana nak pergi ni lah. Bengkel. Ada lori punya ni. Allah Akbar. Dah lah. Alah. Ya. Okay. Haa nampak. Rumah. Apa ni? Bapa ni? Maaai. Jangan tengok. Review rumah. Maaai. Rumah dia lain macam tu. Hei, boleh masuk. Allah. Tak boleh masuk nanti. Dah ada. Bapa ni? 5500. Mama. Kalau 5 tu ada kosong. Kosong tu ada 5. Berapa? Ha. 10,000. Maknanya 50,000. Oh, murah je. 5. Kosong tu ada 5 1, 2, 3, 4, 5. 50,000. Kena kumpul. Aduh. Kita dah gosak dah ni. Kita kena patah balik. Nantilah kita buat beli rumah ni. Nanti kita beli rumah ni. Ingat. Satu hari nanti tak akan beli. Tak akan buat video. Sekarang ni, kan? Kita nak balik kampung. Tapi kena ni dulu. Lah, tadi ada. Kenapalah. Ayolah. Ya mati kuda. Okey dah betul kan. Jom kita balik. Kita balik bandar kita. Mana jalan? Tak lupa lah. Okey straight. Straight. Bukan straight je. Salah tutorial. Dia kena ke tepi sikit. Okay, jom. Isi minyak. Kita isi minyak dulu. Lepas tu kita balik. Lepas ni kita pakai kereta Lamborghini balik kampung. Tak percaya Lamborghini RM20,000. Hari tu ada orang jual. Rembek lah. Apa so jual rumah murah sangat kan? Memang kena rembek lah. Ini tak pakai tol kan tadi? Ketol. Ke tak betul ke? Entahlah. Aku pun tak tahu lah. Sudah. Oh, patut ada tekan minyak. Macam mana lah tu? Lepas ni kita pakai Honda. Balik kampung atau pun begini. Salah. Jajah. Wait a minute.
Untuk lepas terlepas pandang. Sudah. Asal tak boleh. Hai. Kan boleh tu Masalah. Sekejap, tengah masalah sekarang. Macam-macam pula ni. Sekejap dulu, sekejap. Lepas ni kita balik, bandar balik. Sekejap, kena keluar dulu. Nak naik event ke? Apa lah? Haa, RM50,000 dah. Kita pakai polis. Polis nak? Polis. Semak tu, balik kampung pakai kereta ni. Memang Ivy lah. Tak ada jodoh kahwin dengan Ivy. Aku dipanggil Mat Kilau. Mat tak kilau. Mat tak kilau. Ni kereta ni pun boleh juga kan. Sus. Supra premium sangat. Supra Lamborghini lah. Lagi premium Mat. Sekarang ni kan kita nak pakai ini tak favorite. Kereta ni tak bagus sangat dah. Ni Honda. Honda pun smart gak. Nak tengok apa yang boleh buat kat my V ni. Berak dalam seluar. Dah tukar kita ni lah. Antara ni mana nak pakai balik kampung. Sedap balik kampung. Kita biasa. Ni lah kita biasa kan. Lantak lah. Jom. Ni 500. Tadi 50,000. Asal 500 ni. Tapi 50,000 tadi tiga. Jom kita ni lah. Ni jadi traffic. Traffic. Jom kita buat bisnes. Bukan. Sampai hati langgar nama Islam. Bapak jahat kereta ni. Mengajar betul. Pergi. Lepas ni kita balik kampung. Bila dah dapat RM50,000, kita balik kampung. Sekejap. Tengok tas apa ada tas. Asal tak ada swap ni. Task. 20,000. Deliver born out. 50,000 ni. Deliver ni. 10 kali Mat. Dapat RM10,000 dulu. Lepas tu kita hancur itu punya kereta. 10 kali. Alamak. Lantak lah. Jom kita. Ni.
Buta. Buta. Kereta sebiji je. Sebiji je. Lah, tak apalah. Bomba, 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 bomba. Sekejap. Payahlah berok. Ceking. Yom. Kita sebagai ni kenalah berusaha. Eh, bomba. Eh, bomba ni kan kena kerang. Eh, tak pelik je sekejap. Rating. Allah. Tak apalah. Ying. Chicken. Ying. Ying. Eh, ying. Okay. Ba betul ramai. Ya, main pula. Ui, bisnes. Yes. Gaji lebih. Berapa nak jain? Join, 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 join. Yes. Gaji lebih, gaji lebih. Gaji lebih. Gaji lebih, oh. Memang gaji lebih. Kita balik kampung eh. Episod 2 balik kampung. Ini episod pertama kita balik kampung tadi kan. Hari ni kita trafik. Episod 3 baru kita balik kampung. Gaji lebih. Dah dapat berapa? Macam mana nak tahu duit berapa? Macam GTA mat. Dia punya map macam GTA. GTA 5. Kan dia macam ada tu kan. Yang macam ada yang ni. Ha. Macam tu lah. GTA pun ada. Lebih kurang je. Tapi sama. Memang sama. Dia berak. Salah. Sampai setakat ni je kot. Tapi bisnes lebih ni. Tak apa. Jom. Kita pergi mesin-mesin. Mesin pula betulkan kita. Mundur. Okay, sampai situ saja. Setakat ni je lah. Setakat ni je. Sebelum nak stop tu kita ambil. Jangan lho. Ayo mama tolong pilih saya. Apa ni? Okay. Bye. Sampai situ sahaja.